Assalamualaikum semua. Hari ni kita akan main Build a Boat. Allahu Akbar. Carlos. Kita akan main Build a Boat. So Build a Boat ni dia pasal apa tu? Kita kena build a boat dan dapat treasure. Okay, jom kita build sekarang. Okay, lama ni. Ni paling lama sekali kalau nak siap. Okay, lepas tu letak seed. Lepas tu letak batang ni. Lepas tu letak cermin. Okay, perfect. Lepas tu letak cermin. Oh, tak muat eh. Okay, cermin. Lepas tu kita letak apa eh, mana eh benda tu? Tak ada lah. Ah, ni. Okay, lepas tu guna. Eh, tak perlulah. Okay lah ni. Start. Okay, yang saya peliknya, apa sebab saya tak boleh nak bergerakkan bot saya? Ke sebab saya kena letak kerusi gaming tu? Betul lah kalau macam tu. Tak apalah. Kita matilah. Okay, jom kita start yang buat yang apa tu, kita buat lagi hebat punya. Warna hitam pula. Hehehe. Sebab saya pernah main game ni, tengok awak dah nampak saya dah 72 already. Ya, semua game saya pernah. Lepas tu saya baru buat YouTube. Saya nak test dululah macam mana. Okay, besar sikit kita nak buat. Okay. Okay, let's go. Kita gunanya hitam punya eh. Hitam punya barulah hebat sikit kan nampak. Hehehe. Mungkin. Oh, dah nak habis. So, kita kena guna yang lain lah. Saya dah belinya roket tu, saya tekan dan saya boleh terbang. Ha, kalau ada benda yang tak kena ke kan. Oh, terlupa saya dah ada ni. Tapi saya malah nak guna. Okay lah, kita guna brick ni. Kita buat lama sikit sebab kita nak buat jadi hebat. Lama. Lama bekerja, lama last, lama kuatlah jadinya. Betul tak? Oh, sekejap. Betul tak? Mestilah betul. Siapa cakap tak, cakap kat komen. Saja je, cakap betul ha. Ataupun tak, okey? Okey. Allah, Allah. Okey, kita siapkan lagi. Okay. Mungkin okay lah ni. Kerusi game. Oh wait, kita letak 69 ni. Okay, kita minta maaf ya, lama sikit lah saya nak buat. Oh, okay lah. Yes. Ada orang dia nak join thing saya. Okay, awak kalau awak nak tip dengan saya, please lah jangan buat masalah. Awak buat boat sendiri, okay? So, bacon. Bacon ni nak buat ni. Hi. Oh, wait. Oh, wait. Eh.
Hai. Dah. Mana ya saya punya tu blog? Kejap mana ya? Ni. Allah, janganlah macam ni. Dia tak tahulah dia letak apa tu. Tak tahulah. Tapi saya tak tukar lagi. Saya bukannya nak belagak pun. Apa tu? Muka saya macam ni. Saya bukannya nak belagak pun. Saya cuma terlupa nak letak. Nak letak lain tu. Okay. Ni pula tangga untuk... Okay. Okeylah ni. Untuk king, maksudnya kita dah ada bacon. Saya lah jadi drivernya. Hai, lamanya kita nak buat. Biasalah, dah lama kan tak main. Okey. Oh, ada orang. Tapi saya tak perlukan agama punya. Tapi kejap, sabar jap. Kejap bacon, minta maaf ya bacon. Dia suruh saya duduk kat tempat dia. Kalau macam tu saya pergi kat menu, saya nak letak auto save load. Yes. Okey dah. Okey, jom. Cepat. Drive cepat. Bot hitam cantik, saya suka, kan? Okey, kita boleh beat this game. Okey, pastikan kita menang. Okey, Bacon. Bacon lah ya driver yang paling terhebat. Saya patah balik. Habislah Bacon. Bacon, please lah. Awak nak pergi mana Bacon? Ada McDonald. Tunggu, saya nak datang McDonald juga. Saya pun nak datang McDonald. Yeay, McDonald. Mesti sedap kan? Ada apa ya dalam ni? Saya tak tahulah ada apa. Tapi cantik juga tempat dia. Dia punya cantik tu McDonald. Cubalah tengok. Ni McDonald ni. Tak apalah, kita makanlah McDonald. Hello Yeet. Can I have burgers and coke please? Okay, ada orang tu. Can I have burger and coke please? Cepatlah Yeet. Yeet, kamu lah Yeet. Cakap dengan saya Yeet. Yeet, Yeet tak nak cakap dengan saya ke? Okay. Allahu Akbar. Saya terlupa. Muka Yeet ni sama kecaman muka saya. Apa sama muka saya kecil. Tapi lah Yeet, saya pergi dulu lah Yeet. Saya tak ada masalah lah. Saya ada buat sesuatu kat tempat saya. Tak apalah, kita reset. Okey, jom kita spawnkan kita punya apa tu kapal. Saya terlupa nak tu. Susahlah.
Tak apalah, kalau macam tu kita letak je lah. Kita tak boleh buat apa dah. Tak apa, tak apa. Kita still boleh selamat, eh. Let's go. Kita boleh menang ni. Kita mungkin boleh menang. Tapi tak semestinya boleh menang. Okay. Wee. Okay, saya nak menangkan ni. Tengok ni. Saya lah driver yang terhebat tau. Tengoklah. Oh, tengok ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah, janganlah macam ni. Janganlah macam ni. Rasanya kita kena beli bot yang stabil sikit. Baru 8. Saya kena beli yang laju-laju punya. Ah, saya tahu. Saya tahu apa yang saya kena letak. Siapa yang spawnkan benda ni? Saya tahu. Tapi saya bukan hacker, okey? Sabar jap. Saya tak ingat lah nak buat macam mana. Oh, macam mana eh? Tak ingat lah. Tak ingat dah. Okay. Lepas tu letak ni. Eh, bukan. Letak ni. Ha. Wait. Oh, bukan eh. Oh, salah. Saya tak sepatutnya buat macam ni. Saya kena buat macam ni. Oh, salah. Okay, saya dah tak buat. Okay, saya kena duduk atas ni dan okay. Okay, launch. Okay, let's go. Yeah, baby. Kita boleh gunakan glitch ni. Tapi macam mana kita nak turun? Je masalahnya. Macam mana kita nak turun? Janganlah cakap kita habislah kita. Okay, stop. Kita akan turun. Helikopter. Okay, kita akan tunggu je. Sampailah kita turun. Tadi silap tadi. Siapa suruh saya tu? Habislah kita. Kita kena reset. Sayangnya saya. Tak apa, kita boleh buat lagi sekali. Let's go. Jom kita buat lagi sekali. Dalam sekelip mata kita boleh buat sekali. Lagi sekali. Okay. Let's go. Okay. First letak ni. Okay. Dan kita akan buat lagi sekali. Okay. Lembab.
Okey, tu memang kita kena buat beli apa tu, kita memang kena beli apa tu nya. Bukanlah beli, maksud saya kita kena tu buat macam ni. Buat macam tadi tu. Tapi kita kena hati-hati sebab yelah, nanti kita terlajak pula. Kan? Bukan masalah terlajak, saya tak tahu nak turun macam mana. Hi. Kosong dah. Oh, wait. Mananya saya punya tu? Saya punya ni terjatuh. Okey, jom kita patah balik. Jom lunch. Okay, laju-laju. Okay, ni mesti kita kena tahu yang macam mana nak jatuh. Kalau kita tak tahu juga, matilah kita nanti. Okay, kita dah dekat. Okay, kita tunggu kat bawah. Inilah helikopter. Okay, jom turun. Okay, memang kita ada masalah. Okay. Tak boleh. Kita memang tak boleh macam ni. Yes. Kita memang tak boleh buat macam ni. Kalau kita buat macam ni, kita mati. Oh my. Awak buat ke ni semua ni? Kapal terbang jenis apa ni? Kita just boleh berpusing kat sini. Oh wait, kita boleh. Ah. Macam ni. Ah, barulah macam ni hebat. Terlupa, kena tekan dulu. Terlupa pula. Tunggu, saya baru je start. Saya teringin nak dapatkan ni, tapi susah juga kalau nak dapatkan ni. Dia kena kumpul sampai berapa, tak ingat. Okay, kita akan duduk di atas ni dan kita akan duduk kat sini. Diam, diam. Sampailah kita tu. Itulah tadi, dah lama. Welcome tu. Okay, kita kena hati-hati sebab nanti ada. Okay, kita dah sampai kat bowling. Allah, bowling. Ada bowling. Tak boleh. Up. Meletuplah kita nanti. Apa sal? Tahu tak, tadi saya sikit je lagi tu. Oh wait, ada orang lah. Tu
masuk ke tim saya ke? Jom, jom, jom. Kita pergi masuk. Ni mesti akan jadi seronok ni. Hihihi. Tutup pintu. Okey, semua orang okey je. Saya sukalah dia punya apa tu. Dia punya building tu hebat. Apa tu, dia punya kapal tu hebat. Jaga keselamatan. Hebat. Kalau saya ni hebat lah. Saya rasa nak add friend dia. Tapi saya tak boleh add friend. Kita kena buat macam Bacon tu. Betul kan? Senyum, si senyum. Mahir nama dia. Mahir Labib. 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 Okay. Okay, dia pandai elak ke tidak sebenarnya ni? Cuba elak. Elak, pandai elak tak? Elak. Oh, dia elak. Tak ada ke letak kapal terbang supaya awak boleh terbang? Boleh tak? Kan? Apa tu kapal kan? Betul tak? Hehehe. Saja je nak tanya. Okay, cuba kita try apa tu duduk kat sebelah dia. Okay, duduk kat sini. Okay. Okay, saya bawa eh. Okay, saya control. Saya drive. Oi, dia mati. Okay, kita kena bawa betul-betul sebab saya nak drive tu susah. Tadi jatuh tadi, mati dia. Saya suka yang kapal terbang tu. Okay, matilah kita kat sini. Oh, ini selamat eh. Allahu Akbar. Please lah, tempat apa ni? Tolonglah saya, saya stuck. Macam mana boleh saya kat sini? Tadi si... Allahu Akbar. Matilah kita, pergi mati. Kenapa awak letak building lain? Saya nak building lain. Tadi elok dah saya ada kat situ. Siapa yang berubahkan? Okay, siapa yang berubahkan sebenarnya? Okay, kita akan buat lagi sekali. Okay, ni buildingnya. Oh. Saya nak naik ni. Okay. Terima kasih. Yay. Jom naik. Launch. You dumb. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Susahlah. Kesian. Okay, kita naik tu kapal terup. Tu. Kita agak-agak benda tu akan selamat lah. Okay, kita dekat sini. Allah. Okay, duduk. Allahu Akbar. Okay.
kita ada di mana-mana je. Okey, kita akan ambil lagi sekali. Okey, awak naik sana, saya naik sini, okey? Bersedia. Okey. Okey, awak jadi ya? Okey, launch. Let's go. Awak memang tak tahu eh nak naik. Allah. Why? Kawan, kawan, sini Johnny, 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 sini Johnny, Johnny, sini Johnny, Johnny. Allahu Akbar. Okay Johnny, jom naiklah sini Johnny. Bagi Johnny naik, okay? Bagi Johnny naik. Bagi Johnny naik. Nanti Johnny pun nak naik. Kesian kat Johnny. Ni Johnny ni. Okay, bagi dia naik, okay? Bagi dia naik. Bagi dia naik. Okay, tak apa. Okay, terima kasihlah daripada Mahir. Mahir tu dia selamatkan saya supaya... Okay, internet tak ada ke? Boleh, saya tak boleh start. Okay, dah start. Okay, hati-hati ya. Hati-hati ya, hati-hati ya. Hati-hati, hati. Okay, bagus. Awal yang paling bagus sekali. Johnny ni pun seronok dia. Saya pun seronok dengan muka saya. Hari ni hari yang kacau saya, bukan handsome. Semua orang handsome-handsome semua kat sini. Hanya untuk pro saja naik gurau je lah. Orang lain pun bolehlah. Tak apalah, saya ni tak cukup walaupun 152 emas. Tapi saya bolehlah, bolehlah, bolehlah. Tengok tu, mushroom. Rumah apa tu? Rumah Smurf. Smurf, sekejap. Rumah apa tu? Yang apa tu? Rumah Smurf tu. Tak ingatlah. Ah, betul lah semua. Oh. Jangan hilangkan lagi satu roket. Kalau awak hilangkan lagi, awak lagi punya lagi satu roket, kita akan mati di sini. Tahu Mahir lahir. Hati-hati. Sebab kita akan mati. Maha, Mahir ataupun Johnny ataupun saya. Okey Johnny, kita ber tak payah bergerak je kat sini. Nanti kita akan selamat. Kita tak boleh buat macam ni. Kalau kita... Apa sah Johnny? Run out of gas. Alamak. Oh no. Oh no. Round out of gas. Dia cakap. Macam mana ni? Alamak, si blub-blub lit apa tu yang gemuk tu. Jangan. Allah, matilah kita kalau macam ni. Allah, matilah kita, matilah kita. Oh, mati, mati. Pusat saya. Okey, bagus. Tunggu, wait, tunggu, tunggu, tunggu. Oh, man. Non, lol. Mine pilot, mine cannon. I will build a acre. Oh, padulah. Padulah. Boat.
Okey, jom start. Saya cakap nan lol. Main pilot. Kita boleh main. Oh, ni lah yang paling terpower sekali. Check. Boleh lah, dia nak join pun. Join. Sila join. Ada orang datang. Allah, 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 Akbar. Panic room. Panic room tu apa? Penjara ke macam mana? Kalau macam tu saya nanti. Okay, panic room, panic room. Panic room, panic room. Hati-hati. Hati-hati. Disappointing. Okay, hati-hati semua. Kita akan mani, mati. Johnny, awak buat apa Johnny? Duduk diam-diam Johnny. Kalau awak tak duduk diam-diam, ni kita masuk panic room ni. Oh wait, kita boleh masuk dalam ni kan? Okay, kita akan mati. Jangan cakap kita patah balik. Baiklah, saya pergi dulu. Bye, have a good day. Wow, saya boleh. Kita akan patah balik di sini. Tolong, tolong. Allahu Akbar. Okay, kita akan tunggu apa tu orang-orang lain. Okay, ni dia. Oh, hello. It's me, Mario. Okay. Kita tak sepatutnya kat sini. Kita sepatutnya dalam kapal terbang ni. Saya yang drive. Move, let me build a car. Wow, a car? A car? Bolehlah. Wow, a car. Wow, dia nak buat car lah. Car, kereta, kereta. Kejap, saya nak tengok jam. Oh, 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 saya yang bawa. Saya tak pernah bawa. Let me drive, please. Okey, tayarnya mana? Saya tak nampak. Okey. Wih, tengoklah kereta dia. Kereta dia cantik. Dinding, dinding. Okey, jom naik. Let's go. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Cepat mahir. Labib. Okay. Okay, kita dia nak start building kat sini. Takpelah. Okay. Okay, takpelah Labib. Labib nak buat macam mana Labib? Lama lagi ke? Okay, Labib. Lamanya Labib. Labib. Cepatlah sikit Labib. Ada orang tadi bawa kereta dah. Op. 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 Okay. Jom naik. Cepat.
cepatlah Labi. Nak letak apa lagi Labi? Cepatlah Labi. Hey, can I fix a problem? Okay. Okay, dia nak fix the problem. Okay, let's go. Lunch. Cepat Johnny naik, Johnny. Cepatlah, mahir Labib. Okay, jom, start. Dia nak startnya Labib. Mahir, mahir, cepat nak mahir. Mahir, mahir, cepat mahir. Cepatlah mahir. I am trying to build a real car. Vroom vroom. Apa tu? Bill. Letter. Bill letter that thing. Nanti kita tu. Oh, lamanya John. Okay. Yes, finally. Terima kasihlah Mahir Labib ni. Dia baik. Okay, bila nak start ni? Tolonglah. Batangnya mana batangnya? Batang, aku terlupa nak padam batang. Macam mana kita nak berjalan? Berjalan. Ni belak batang. Batang ada batang ni. Macam mana nak buat batang ni? Ni kita main yang lain punya ke? Yang kar yang lain punya. Wum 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 wum. Ada batang, Mahir. There is a less two. Okay, less two. Wong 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 wong. Let's go. Saya lah pro. Saya sekarang tahu tak, saya ni punyalah pro bawa kereta. Sampai saya boleh bawa kereta sekelip mata tau. Ha. Tengok saya bawa kereta. Biasalah saya bawa kereta. Bagus. Tayar dia bertahan lama eh. Okay. Saya tak boleh buat macam ni. Okay, reverse. Lepas tu jalan. Allah, ada tayar dah tercabut. Selamatkan dia, cepat. Okay. Allah, mati. Kita mati. Okay. Johnny, selamatkan saya. Johnny, selamatkan saya. Johnny terbang, Johnny. Johnny, apa salah awak terpacak kat situ je, Johnny. Kita tak ada harapan lah. What? Dia tak dengar. Kenapa pacak je kat situ? Please jalan je. Awak boleh cap. Ambillah dia. Tapi kita boleh selamat kat sini. Kita selamat. Mungkin kita sikit je lagi nak sampai kat mushroom. Tolong. Johnny. Kenapa Johnny duduk situ, Johnny? Johnny ni boleh survive ni kalau sama ni. Tiri-tiri.
tit tiri tit tit. Johnny boleh survive ni, Johnny. Johnny dia terpacak kat itu je. Bestnya tengok Johnny ni. Rasa nak join je dia. Okay, kita akan tengok siapa yang pemenangnya kalau Johnny. Tayar siapa dah Johnny. Bye Johnny. Bye Johnny. Johnny terpacak je kat situ. Johnny bagus je kat situ. Bagusnya Johnny. Okay, janganlah. Selalunya saya kalau main mesti rambut saya mesti akan jadi botak. Johnny selamat je kat situ. Rasa nak join je dia ni. Oh, terima kasihlah Johnny. Kamu dah selamatkan saya, Johnny. Weh, Johnny. Cuma awak buat Johnny. Ada tornado. Hati-hati. Okay, ada tornado je. Tapi kita akan selamat dari tornado ni. Tornado ni... okay je. Mungkinlah tornado ni sebab takutlah tiba-tiba pula saya jadi botak pula kan. Takut saya pun topi terbang je. Nampak pula kepala licin saya. Okay, kita dah sampai dadu. Allah Johnny, awak punya baju dah rosak Johnny. Baju terbang dah baju awak. Oi Johnny selamat je. Eh, ruginya saya kalau tak. Okay, mati. Kita mati. Okay, baguslah kita. Kita apa tu? Okeylah, sampai di sini saja kita punya channel. Okey, jangan lupa like and subscribe and share, okey? Bye.